Ada apa ramai-ramai ni? Ada pesta keramaian ke? Apa yang kamu mengarut ni, Gana? Pesta apa pula waktu-waktu macam ni? Makin menjadi-jadi pula. Benda-benda aneh berlaku dalam kampung kita. Aku ingat ada orang sebut entiti lah. Pisang nak berbuah dua kali. Di pinggir kali. Abang Gerhana. Sudi tak? Kalau abang melamar Yati balik. Yati masuk dululah, bang. Kita jumpa dah esok, ya? Belum. Cincin tiga belum. Terima kasih, bang Kombang. Berjamsam demi bayam. Yipim! Yang pentingnya ialah kelayakan dia memimpin kita. Tak gitu, Encik Lutong. Teman pergi mancing. Daripada teman seronok mancing. Tiba-tiba ombak besar datang. Empat buat pun. Teman kawan jatuh ke laut. Hanyutkan kawan sedih. Kawan tak dapat nak tolong. Sedih tu memanglah sedih, kan? Tapi bila ada di antara kawan-kawan kita yang dah pergi dulu, terpaksalah redha.